selamat hari Minggu. Bertemu lagi kita di dalam kelas online kita pada hari ini. Adik-adik bersedia untuk menyembah Tuhan? Bersemangat untuk memuji Tuhan? Katakan yes, yes, yes. Okey, sebelum kita mulakan kelas sekolah minggu kita, cikgu ingin membawa kita di dalam doa. Adik-adik kunci tangan, tutup mata, tundukkan kepala dan ikut cikgu berdoa. Nanti cikgu akan aminkan doa kita. Tuhan Yesus, terima kasih di atas penyertaan-Mu ya Tuhan di dalam kehidupan kami sehingga ke hari ini. Kami serahkan semuanya ke dalam tangan-Mu ya Tuhan. Berkatilah setiap kami, berikanlah kami kesihatan yang baik dan lindungilah kami serta keluarga kami ya Tuhan. Pimpinlah kami ya Tuhan dalam ibadah online kami pada hari ini, supaya semuanya berjalan dengan lancar dari permulaan, pertengahan hingga ke akhirnya ya Tuhan. Berkatilah setiap guru-guru kami yang mengajar kami ya Tuhan, yang memimpin kami di dalam ibadah kami pada hari ini. Di dalam nama-Mu kami sudah berdoa dan mengucap syukur untuk semua ini. Amin. Sebelum kita mendengar firman Tuhan dan menyembah Tuhan, menyanyikan lagu-lagu pujian, cikgu ingin membawa kita di dalam satu games. Games ini dinamakan game Selamat-Selamat. Okey, games ini menggunakan 4 perkataan, iaitu selamat pagi, selamat tengah hari, selamat petang, dan last sekali selamat malam. Games ini menggunakan tepukan sahaja. Okey, kalau selamat pagi, 1 tepuk. Selamat tengah hari, 2 tepuk. Selamat petang, 3 tepuk. Okey, kalau selamat malam, buat tanda senyap. Okey, contoh dia, kalau cikgu sebut selamat pagi, 1 tepuk. Selamat petang, 3 tepuk. Selamat tengah hari, 2 tepuk. Selamat malam. Okey, kita mula. Cikgu sebut selamat apa, nanti kamu ingat. Okey, ingat lagi tak? Selamat pagi, 1 tepuk. Selamat tengah hari, 2 tepuk. Selamat petang, 3 tepuk. Dan selamat malam, senyap. Okey, cikgu mula. Adik-adik dengar dengan teliti apa yang cikgu cakap. Selamat pagi. Selamat tengah hari. Selamat malam. Selamat petang. Selamat tengah hari. Selamat pagi. Selamat malam. Nah, siapa yang salah tu? Adik-adik perlu dengar arahan dengan teliti. Okey, kita mula sekali lagi. Ini game yang pusingan yang kedua. Okey. Selamat petang. Selamat pagi. Selamat pagi. Nah, sampai tepuk sampai 2 kali tu. Siapa yang salah? Okey, itu saja game kita untuk hari ini. Shalom anak-anak. Mari kita bangun bersama-sama bernyanyi dengan cikgu. Lagu kita yang pertama, Tuhan Yesus Baik. Menari-menari. Kasih setiamu Tuhan, selalu bersama. Hari berganti hari, datang pulih
Lagu kita yang kedua ialah Dengar Dia Panggil Nama Saya. Tuhan Yesus memanggil nama kita anak-anak. Oh, Giranglah, oh giranglah, Yesus sangat cinta pada saya. Oh giranglah, dengar Dia panggil nama saya, dengar Dia panggil namamu, dengar Dia panggil nama saya, juga Dia panggil namamu. Dia panggil nama saya, dengar Dia panggil namamu, dengar Dia panggil nama saya, juga Dia panggil namamu. Oh giranglah, oh giranglah, Yesus amat cinta pada saya. Oh giranglah, oh giranglah, haleluya. Oh giranglah, Yesus amat cinta pada saya. Oh giranglah, dengar Dia panggil nama saya, dengar Dia panggil namamu, dengar Dia panggil nama saya, juga Dia panggil namamu. Oh giranglah, puji Tuhan. Oh giranglah, Yesus amat cinta pada saya. Oh giranglah, oh giranglah, haleluya. Oh giranglah, Yesus amat cinta pada saya. Oh giranglah. baiklah anak-anak, sebelum kita mendengar firman Tuhan pada hari ini, kita kena buat apa? Ya, tepat sekali, kita mesti berdoa dahulu. Mari, kunci tangan, ikut cikgu. Pejam mata, tundukkan kepala. Tuhan Yesus, sekarang kami akan mendengar firman-Mu yang akan diajarkan oleh guru-guru kami. Biarlah Kau berikan kami telinga yang peka, hati yang ingin mendengar dan belajar firman-Mu, dan juga biarlah kami duduk tenang dan fokus di tempat kami masing-masing supaya kami dapat memahami pengajaran yang diajar oleh cikgu kami. Terima kasih Tuhan, biarlah firman-Mu itu akan tertanam dan bertumbuh dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Amen. Kira-kira pada waktu itu Raja Herodes mulai bertindak dengan keras terhadap beberapa orang dari jemaat dan menyuruh menahan Petrus. Setelah Petrus ditangkap, Herodes menyuruh memenjarakannya di bawah penjagaan 4 regu, masing-masing terdiri dari 4 prajurit. Maksudnya ialah supaya sehabis Paskah ia menghadapkannya ke depan orang banyak. Demikianlah Petrus ditahan di dalam penjara. Tetapi jemaat dengan tekun mendoakannya kepada Allah. Pada malam sebelum Herodes hendak menghadapkannya kepada orang banyak, Petrus tidur di antara 2 orang prajurit, terbelenggu dengan 2 rantai. Selain itu, prajurit-prajurit pengawal sedang berkawal di muka pintu. Tiba-tiba, berdirilah seorang malaikat Tuhan dekat Petrus, dan cahaya bersinar dalam ruang itu. Malaikat itu menepuk Petrus untuk membangunkannya. Katanya, "Bangunlah segera." maka gugurlah rantai itu dari tangan Petrus. Lalu kata malaikat itu kepadanya, "Ikatlah pinggangmu dan kenakanlah sepatumu."
Kenakanlah jubahmu dan ikutlah aku. Ia pun berbuat demikian. Sangkanya, ia melihat suatu penglihatan. Lalu ia mengikuti malaikat itu keluar dan ia tidak tahu bahwa apa yang dilakukan malaikat itu sungguh-sungguh terjadi. Setelah mereka melalui tempat kawal pertama dan tempat kawal kedua, sampailah mereka ke pintu gerbang besi yang menuju kota. Pintu itu terbuka dengan sendirinya bagi mereka. Sesudah tiba di luar, mereka berjalan sampai ke ujung jalan. Dan tiba-tiba malaikat itu meninggalkan dia. Dan setelah sadar akan dirinya, Petrus berkata, Sekarang taulah aku benar-benar bahwa Tuhan telah menyuruh malaikatnya dan menyelamatkan aku dari tangan Herodes dan dari segala sesuatu yang diharapkan orang Yahudi. Dan setelah berpikir sebentar, pergilah ia ke rumah Maria, ibu Yohanes yang disebut juga Markus. Dan ketika ia mengetuk pintu gerbang, datanglah seorang hamba perempuan bernama Rode untuk mengetahui siapa yang mengetuk itu. Ia terus mengenal suara Petrus, tetapi karena girangnya ia tidak membuka pintu gerbang itu dan segera masuk ke dalam untuk memberitahukan bahwa Petrus ada di depan pintu gerbang. Kata mereka kepada perempuan itu, Engkau mengigau. akan tetapi ia tetap mengatakan bahwa benar-benar demikian. Kata mereka, Itu malaikatnya. tetapi Petrus terus-menerus mengetuk dan ketika mereka membuka pintu dan melihat dia, mereka tercengang-cengang. Tetapi Petrus memberi isyarat dengan tangannya supaya mereka diam. Lalu ia menceritakan bagaimana Tuhan menuntunnya keluar dari penjara. Di situ banyak orang berkumpul dan berdoa. Katanya, Beritahukanlah hal ini kepada Yakobus dan saudara-saudara kita. lalu ia keluar dan pergi ke tempat lain. Kemudian ia berangkat dari Yudea ke Kaisarea dan tinggal di situ. Pada keesokan harinya gemparlah prajurit-prajurit itu. Mereka bertanya-tanya apakah yang telah terjadi dengan Petrus. Herodes menyuruh mencari Petrus, tetapi ia tidak ditemukan. Pengajaran dari pelajaran hari ini, anak-anak dapat memahami bahawa Allah berkuasa melepaskan Petrus dari penjara. Anak-anak juga percaya bahawa tiada yang mustahil bagi Allah dan anak-anak boleh meminta pertolongan Allah dalam segala masa, termasuklah orang yang menderita kerana iman mereka, kerana Tuhan pasti akan dapat menolong kita semua. Ayat hafalan kita hari ini diambil dari 1 Petrus 3 ayat 12a. Kerana mata Tuhan tertuju kepada orang yang benar dan telinganya mendengar doa mereka. Sila rakam video kamu menghafal ayat hafalan dan hantar kepada Cikgu Alicia. Sekarang kita sudah sampai kepada segmen wang persembahan. Sebelum kita memberi wang persembahan kita, cikgu nak ingatkan anak-anak bolehlah menyimpan wang persembahan itu di dalam kantung kamu dulu. Nanti jika sekolah minggu sudah buka, kita sudah kembali kepada kelas sekolah minggu kita, kamu boleh beri kepada cikgu yang melayani pada ketika itu wang persembahan yang anak-anak telah kumpulkan. Okey, sebelum kita memberi, mari kita berdoa. Kunci tangan juga, pejam mata dan tundukkan kepala. Cikgu akan bawa dalam doa. Tuhan Yesus, pada saat ini saya dan anak-anak akan memberikan wang persembahan kepadamu. Biarlah Engkau berkati wang persembahan ini, Engkau pakai untuk kemuliaan nama-Mu di tempat ini.
Dan juga kau terus berkati keluarga kami, pelajaran kami, adik-beradik kami di dalam keluarga kami, supaya kami tidak pernah merasa kekurangan tapi sentiasa bercukupan setiap hari, dan supaya kami dapat membesar menjadi anak yang pandai dan takut akan Tuhan dan menghormati ibu bapa kami. Terima kasih Yesus, kami ucap syukur dan berdoa. Amen. Sampai di sini saja kelas sekolah minggu kita pada hari ini. Adik-adik merasa gembira pada hari ini? Katakan yes, yes, yes. Okey. Terima kasih di atas penyertaan adik-adik pada hari ini yang bersama-sama dengan rakan-rakan yang lain serta guru-guru di dalam kelas sekolah minggu kita online pada hari ini. Sebelum kita menangguhkan kelas sekolah minggu kita pada hari ini, cikgu ingin membawa kita di dalam doa penutup sebagai tanda kesyukuran kita dapat melaksanakan ibadah kita pada hari ini. Cuci tangan, tutup mata dan ikut cikgu berdoa. Tuhan Yesus, sekali lagi kami mengucap syukur kepadamu ya Tuhan di atas kebersamaan kami pada hari ini di dalam kelas sekolah minggu kami, walaupun secara online ya Tuhan. Kami dapat memuji dan menyembah Engkau ya Tuhan. Berkatilah setiap kami ya Tuhan yang telah belajar bersama-sama pada hari ini, supaya kami sentiasa bersemangat untuk belajar tentang firman-Mu ya Tuhan pada minggu-minggu berikutnya ya Tuhan. Berkati jugalah rakan-rakan kami yang lain ya Tuhan, supaya mereka dapat mendengar dan belajar tentang firman-Mu bersama-sama dengan kami ya Tuhan. Itu juga dengan guru-guru kami yang sentiasa setia dan bersemangat untuk mengajar kami ya Tuhan. Kami berdoa ya Tuhan supaya wabak penyakit ini ya Tuhan dapat dipulihkan ya Tuhan, supaya kami dapat kembali ke gereja ya Tuhan bersama dengan rakan-rakan yang lain ya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, di dalam nama-Mu kami sudah berdoa dan mengucap syukur untuk semua ini. Amin. Okey, sampai di sini saja ibadah kita pada hari ini. Selamat berhari Minggu, jaga diri. Shalom dan selamat pagi semua. Hari ini saya akan membaca ayat hafalan 1 Timotius 2 ayat 4e. Allah penyelamat kita yang berkehendakan semua manusia diselamatkan. Sekian, terima kasih. Kawan-kawan, hari ini saya akan bacakan ayat hafalan 1 Timotius 2 ayat 4e. Allah penyelamat kita yang berkehendaklah semua manusia diselamatkan. Itu saja ayat hafalan saya dari hari ini. Baik kawan-kawan, selamat hari Minggu. Kawan-kawan, hari ini saya akan membaca ayat hafalan 1 Timotius 2 ayat 49. Allah penyelamat kita yang berkehendakkan semua manusia diselamatkan. Baik kawan-kawan, hari ini saya akan baca ayat hafalan 1 Timotius 2 ayat 4e. Allah penyelamat kita yang berkehendakkan semua manusia diselamatkan. Baik kawan-kawan. Shalom kawan-kawan. Hari ini saya akan membaca ayat hafalan dalam 1 Timotius pasal 2 ayat 4e. Allah penyelamat kita yang berkehendakan semua manusia diselamatkan. Itu saja ayat hafalan untuk minggu ini. Tuhan memberkati kita semua. Selamat berhari Minggu. Tuhan memberkati. Bye. Hai kawan-kawan, selamat pagi. 1 Timotius pasal 2 ayat 4e. Allah penyelamat kita yang berkehendakkan semua manusia diselamatkan. Baik kawan-kawan.